shark. Hiu paus. Whale shark. Hiu paus. Puffer fish. Ikan buntal. Puffer fish. Ikan buntal. Hammerhead shark. Hiu martil. Hammerhead shark. Hiu martil. Kepiting. Crab. Kepiting. Octopus. Gurita. Octopus. Gurita. Orca whale. Paus orca. Orca whale. Paus orca. Ikan marlin. Marlin fish. Ikan marlin. Duck. Bebek. Duck. Bebek. Snail. Siput. Snail. Siput.